Hari ini kita review kasut trail dari Nike Pegasus Trail 2. Stay tune. Assalamualaikum, bertemu kembali di YouTube channel saya. Terima kasih anda masih terus-menerus menonton. Dan seperti biasa, segmen ruangan yang paling banyak sambutan, yang paling banyak ditunggu-tunggu adalah running shoe review. Sebab saya adalah seorang peminat kasut-kasut running. Saya mempunyai latar belakang teknikal dan saya juga salah seorang expert review yang pernah terlibat dalam website antarabangsa sangat well established, iaitu runrepeat.com. Dan review saya sangat-sangat on point. Sebelum kita share dengan lebih lanjut, teruskan sokongan anda, dan kalau anda suka video-video saya dan anda terus menonton, untuk tidak ketinggalan, subscribe lah, tekan butang loceng dan share link video-video saya supaya lebih banyak kita dapat sebarkan perkara-perkara yang membawa manfaat kepada running community kita, kepada masyarakat kita, as part of our return to the community. Alright, jadi hari ini mungkin anda agak terkejut sebab selama ini saya cuma review kasut-kasut running, road race ataupun road running saja. Hari ini kita buat yang lain pada lain, iaitu kasut trail. First time di YouTube channel Al-Rumi. Okay, first and foremost, ada 3 perkara penting juga. Yang pertamanya, kasut ini saya beli sendiri pakai duit saya, bukan paid review. Dan review saya adalah berdasarkan saya punya analisis sendiri, saya punya observation dan saya punya study. Dan saya beli kasut ini, harganya lebih kurang convert duit Malaysia, currency Malaysia, RM589 di prodirectrunning.com, website based dekat United Kingdom, UK. Dan lama jugalah, saya tunggu lebih kurang 3 minggu dia sampai. Nasib tak apa baik, dia sampai kena tax lebih kurang SST, ada makhluk, 10%. Dan pada saya berbaloi, perjalanan dari UK tu sangat berbaloi. Dan colorway dia yang saya pilih, dia ada beberapa colorway. Mula-mula saya nak pilih color gelap, tapi saya terpercik dengan color namanya Claystone Red. Claystone ni tanah liat. Dan pada saya, kat Malaysia memang tak ada kasut ni. Untuk Nike.com MY pun tak ada kat ni. Banyak kat overseas dan harganya RM589. Yang keduanya, saya bukan seorang yang ekstrim dalam larian atau bidang hiking atau trail. Jadi mesti ramai tertanya-tanya kan, kenapa saya nak beli kasut ni. Saya lebih kepada road racer lah, road running lah kan. Saya punya review hari ini adalah initial review dan pemerhatian daripada seseorang yang bukan trail runner. Ramai kat sini juga ingin tahu apa kelebihan running trail ini dan kenapa kita perlu beli kasut trail ini. Dan yang ketiganya yang paling penting, saya sering ingatkan pada anda semua, apa yang saya review di sini, apa yang saya review di YouTube saya, di media sosial saya dan di YouTube channel ini adalah semata-mata ikhlas dari saya, dan kasut ini sesuai untuk saya dan it works for me. Belum tentu ia sesuai untuk anda. Jadi mungkin ada info-info ataupun perspektif-perspektif yang anda boleh gunakan, yang boleh membantu anda dari pelbagai sudut yang berbeza. Kasut yang sesuai untuk saya tak semestinya sesuai untuk anda. Sebab saya rasa item nombor 2 ni juga penting sebelum kita pergi kepada specification-nya. Kenapa saya nak beli kasut trail ni? Jadi sebelum ni saya tak banyak ada kasut trail. Sebelum ni saya ada Asics Gel Sonoma. Kemudian saya ada kasut, ni dah 2 tahun lebih lah. Kasut yang saya ada dah 2 tahun lebih, kat Salomon Sensride. Memang kasut ini memang terbaik untuk saya. Dan ini kasut, antara kasut trail yang saya ada lah. Dan ini mungkin kasut trail saya yang ketiga. Jadi tak banyak, sebab saya bukan bidang trail. Tetapi kenapa saya beli pertamanya, dalam larian kita perlu varietykan kita punya aktiviti dan kita punya training. Saya suka trail ni sebab trail ni dia adalah untuk latihan strength untuk saya. Dengan dia punya elevation dia, dengan dia punya sedikit teknikal. Sebab dalam running, seperti saya katakan, dia guna muscle yang sama. Tapi trail ni, kalau anda betul-betul pergi ke trail yang dia susah sikit, levelnya up sikit, jadi anda dapat benefit dari situ. Dan yang keduanya, kasut ini saya nak beli sebab review antarabangsa. Sebab kasut ni tak banyak kat Malaysia. Sangat baik.
kasut ini bukan saja trail saja, tetapi banyak reviewer mengatakan kasut ini digunakan untuk commute. Commute ni daripada kawasan road kepada trail. Seperti saya katakan, saya tak akan gunakan untuk trail yang terlalu ekstrim. Mungkin saya guna seperti kerja saya banyak masuk dalam lapangan-lapangan seperti estate, field, beberapa elevation trail yang agak-agak mencabar. Jadi saya rasa kasut ini sesuai untuk saya dan memberi keselesaan. Dan yang ketiganya, saya beli kasut ni of course. Anda tengoklah kasut ni, memang meleleh babe, tengok. Memang bericik. Kalau buka gambar first time tu kan, macam cinta pandang pertama. Tak boleh tahan babe. Memang tak boleh tahan dengan colorway dia. Ada lagi yang merecik lagi sebenarnya kalau anda buka dekat website Nike atau Pro Direct Running. Dan itulah sebabnya saya nak sangat beli kasut ni. Dan kita pergi dari atas ke bawah. Pertama saya touch tentang lacing. Lacing ni dalam bahasa Melayu tali kasut. Lacing dia saya rasa sangat-sangat marvelous lah. Saya sangat-sangat, memang dia design. Pertama, lacing dia jenis yang lepeh tau, bukan bulat. Kemudian material dia sangat lasak, dan dia elastik, anda lihat. Dan apabila saya ikat, sebab dia ada sambung ini macam fly wire sikit lah, tapi saya rasa dia improve version. Kalau fly wire tu dia boleh gerak, tapi ni tak. Kemudian dia ada kombinasi Pegasus 37. Jadi kalau anda lihat, ada fly wire kat sini, ni ada band, ada band kat sini. Dan apabila kita nak lacingkan sistem ni, sangat-sangat senang dan dia tangkap dan dia susah nak loosen walaupun dah basah. Kemudian di atas collar heel ni, dia ada macam stocking. Dia satu fabric yang pun sangat elastik, lebih kurang material dekat lace ni juga. Dia lebih kurang stocking. So fungsi dia, saya difahamkan untuk protect kaki kita supaya batu, pasir boleh masuk ke dalam kaki kita. Jadi saya rasa apa saja yang design oleh kasut ni ada sebab musabab dan ada functional. Dia bukan saja-saja. Sebab kasut trail ni dia lebih technical sikit. Kemudian kita pergi kepada upper material dia. Upper material dia adalah lebih kurang macam engineered mesh. Dia sangat breathable. Saya dipahamkan dia di design ni dia waterproof. Tapi maksud waterproof tu bukan air tak boleh masuk langsung. Maksud dia tak memegang air. Mesh ini air tetap akan masuk, tetapi air tak akan bertakung. Sebab dia memberi pengudaraan dan keselesaan kepada pengguna. Okey, kemudian dia ada mid foot cage. Mid foot cage ni dia jahit terus kat sini, kemudian disambungkan belakang ni. Disambungkan macam kain Kevlar kat bawah ni. Tujuan dia ni untuk disangkutkan, kita pegang, kemudian kita nak pakai kat kasut pun, ini kita boleh gunakan tarik. Okey, kemudian anda tengok tobok dia sangat wide, seolah-olah macam ada 2E atau 4E, macam kasut-kasut New Balance Bro yang saya pakai. Tapi dia tak declare pun wide. Sangat selesa, dan apabila saya sarung memang selesa. Jadi saya nak klasifikasikan kasut ini, keyword dia adalah protection. Yes, kasut trail yang pertama dia kena protect sebab dia punya environment dia tak macam road, dia ada berbagai rintangan dan dia ada sedikit difficulty. Kemudian di depan dia ada reinforce bar lah, orang kata panggil macam bumper kereta kan. Ini tujuan dia supaya anda hit batu macam kasut safety kan. Tapi dia tak sekeras safety, cuma at least dia protect kalau anda terhit batu. Jadi saya lihat apa material ni memang betul-betul pure kasut trail yang sangat lasak, sangat durable, tapi dalam masa sama memberi keselesaan. Okey, kemudian kita pergi ke belakang heel counter dia. Kalau anda lihat memang keras. Dia maksud dia bukan yang keras yang hard, tetapi dia cukup untuk penstabilan. Kemudian kita turun ke bawah sikit, kita pergi, anda lihat platform antara upper midsole dengan outsole. Dia punya curve dia curvy, bermakna platform untuk atas dan ke bawah sangat stabil. Anda lihat kita buat stability test. Tengok tu. So untuk larian ni, dalam trail ni dia akan banyaklah dia punya technical dia. Ada yang turun bukit, ada kena panjat batu dan sebagainya. So kasut ni, tujuan dia design kasut ni, apa material dia supaya dia pegang anda punya kaki dan anda boleh buat dalam apa keadaan sekalipun, dan pelbagai variety, dan dia secure. Itu saya katakan tadi, keyword dia protection. Okey, terus kita ke bahagian tengah, midsole dia. Midsole ni memang favorite saya sejak saya pakai Nike Zoom Fly Flyknit. React foam yang sangat durable dan return energy sangat tinggi. Sebenarnya untuk trail ni dia tak perlu terlalu return energy tak perlu terlalu tinggi pun, tetapi dia bagi anda react foam. Jadi untuk dia nak ensure react foam ni bertahan lebih lasak, kat bawah dia anda lihat rubber dia punya traction dia. Anda lihat outsole dia, getah dia fully rubber. Kalau road ada di sini sikit, tapi ini fully traction. Diinspiredkan seperti tayar basikal. Okey, dia punya grooving dia, ini sangat-sangat durable lah. Kasut ni kena ingat dia tak ada carbon plate. Kasut trail tak perlu carbon plate. Sebab dia yang penting adalah durability
lasak dan protection. Dan secara overall berat kasut ni saya timbang tadi lebih kurang 320 gram. Memang berat. Anda tak boleh compare lah dengan kasut-kasut road. Heel stack dia tinggi, lebih kurang 32. Dah dekat-dekat 40 dah. Lagi 8 mm je. Maknanya memang tinggi. Dia bagi cushion yang banyak. Sudah 10 mm heel drop. Dia lebih kurang kasut performance tetapi dia kasut trail. Okey, next dari segi performance. Terus terang saya baru test kasut ni berjalan masuk estate siang tadi. Lagilah saya cuma berlari 5 km je semalam. Road. Jadi saya rasa kasut ini mempunyai support yang sangat-sangat baik. Sebab traction dia terlalu kuat. Apabila kita jalan dekat jalan raya dia macam melambatkan sikit larian anda. Bila saya try buka pace dengan buka stride, saya rasa kasut ni apabila anda landing memang best. Sebab dia ada support, dia punya cushion pun banyak, cuma dia berat sikit. Kita baru sikit. Jadi hujung minggu ni kebetulan saya ada team building di Gopeng. Kita akan masuk trail dekat situ, kita akan main kasut ini puas-puas. Dan tunggu nanti review seterusnya. Kita nak cerita tentang pengalaman dan performance test kasut ini di dalam trail yang sebenarnya nanti. Okey, last sekali, kasut ini sesuai untuk siapa? Okey, pertamanya saya beli kasut ini seperti saya katakan tadi, saya tidak terlalu kerap masuk trail. Saya nak guna kasut ini lebih kurang kasut kerja je. Kasut commute sebab persekitaran kerja saya memang masuk dalam estate, saya masuk dalam hutan dan kawasan-kawasan yang memang sesuai bagi kasut-kasut ni. Saya nak recommend kasut ini kepada mereka-mereka yang masuk trail. Okey, jadi siapa-siapa yang minat aktiviti outdoor, walaupun anda bukan yang extreme trail atau tidak, saya rasa kasut ini sesuai dan kasut ini sangat durable. Saya jangkakan kasut ini, recommend dia untuk dari segi mileage mungkin lebih daripada 600-700 km. Mungkin boleh start 900 ke 1000 km. Sebab kasut ini sangat durable dengan material dan design yang seperti gini. Saya rasa kasut ini boleh pergi jauh dan anda boleh lanyak kau masuklah dalam mana trail dan sebagainya. Dan inilah kasutnya yang anda nanti-nantikan selama ini. Okey? Jadi saya nak sarankan kepada anda, try lah aktiviti-aktiviti selain lari dan anda akan dapat benefitnya. Okey, ada dua berita baik saya nak share. Ada dua brand antarabangsa baru approach saya untuk kolaborasi. Macam sangat exciting, macam sangat besar, macam sangat best. Saya boleh cerita setakat ni saja. Anda tunggu video-video seterusnya. Bagaimana kolaborasi itu, apa brand itu, dah sudah tentunya berkaitan dengan running dan gaya hidup sihat. Terima kasih kerana anda sudi tonton sampai habis. Dan seperti biasa, kalau anda ada apa-apa komen, tinggalkan apa-apa saja komen. Bagi tahu saya apa kasut trail yang anda sangat minat, dan anda like video ini, anda subscribe, tekan loceng dan tolong share kepada kawan-kawan anda. Okey, sampai di sini saja. Kita jumpa lagi video yang lebih menarik selepas ini. Sebarkan kebaikan, stay fit, keep healthy and keep running. Assalamualaikum.